semua, selamat datang ke channel Edu Tutor Math. Saya Cikgu Hazwan. Tajuk kita pada hari ini adalah fungsi. Pada video kali ini, kita akan tumpukan kepada pengenalan kepada fungsi. Cuba anda perhatikan rajah ni. Katakan kita ada segitiga, bulat dan segi empat tepat dalam set ni dan kita namakan sebagai set bentuk. Dalam set ni pula, ada warna merah, hijau dan biru dan kita namakan sebagai set warna. Jadi, apakah kaitan antara dua set ini? Kita boleh lihat bahawa bentuk segitiga ini berwarna merah, bentuk bulat ini pula berwarna hijau dan bentuk segi empat tepat ini berwarna biru. Jadi, jika kita padankan setiap unsur dalam set bentuk kepada set warna, kita dapat rumuskan bahawa dua set ini mempunyai hubungan. Inilah dia konsep fungsi. Fungsi boleh didefinisikan sebagai hubungan antara set yang mematuhi beberapa ciri-ciri tertentu. Sebelum kita lihat lebih lanjut kepada ciri-ciri fungsi, mari kita kaji beberapa hubungan set. Terdapat 4 jenis hubungan antara set. Perhatikan rajah ni. Kita namakan set ini sebagai X dan set ini pula sebagai Y. Sekiranya satu unsur dalam X dipadankan dengan satu unsur dalam Y, hubungan ini dinamakan sebagai hubungan 1 kepada 1. Kedua, satu unsur dalam X dipadankan dengan lebih daripada satu unsur dalam Y. Hubungan ini pula dinamakan sebagai hubungan 1 kepada banyak. Ketiga, terdapat lebih daripada satu unsur dalam X dipadankan dengan hanya satu unsur dalam Y. Hubungan ini pula dinamakan sebagai hubungan banyak kepada 1. Dan yang terakhir, gabungan antara hubungan 1 kepada banyak dan hubungan banyak kepada 1 membentuk satu hubungan baru yang dinamakan hubungan banyak kepada banyak. Berdasarkan keempat-empat jenis hubungan yang telah disenaraikan, adakah semua hubungan ini boleh dikatakan sebagai fungsi? Untuk menjawab persoalan ini, mari kita lihat ciri-ciri fungsi. Satu hubungan dikatakan sebagai fungsi apabila semua unsur dalam X hanya dipadankan dengan satu sahaja unsur dalam Y. Hal ini bermaksud hanya hubungan 1 kepada 1 dan hubungan banyak kepada 1 sahaja yang boleh dikatakan sebagai fungsi. Kenapa hubungan 1 kepada banyak bukan fungsi? Hal ini kerana hubungan ini tidak mematuhi ciri-ciri fungsi, di mana satu unsur dalam X tidak boleh mempunyai lebih daripada satu unsur yang dipadankan dalam Y. Untuk memahami kaitan antara fungsi dan hubungan dengan lebih mendalam, mari kita lihat satu kaedah yang dinamakan pendekatan kotak hitam atau analogi mesin. Katakan kita ada sebuah mesin dilabel sebagai F yang melakukan operasi X kuasa 2 tambah 1. Apabila kita masukkan satu nilai X di bahagian input, katakan 2, nilai tersebut akan dikira di dalam mesin. Dengan menggantikan X dengan 2, 2 kuasa 2 tambah 1, 4 tambah 1, persamaan 5. Maka, nilai 5 akan dikeluarkan sebagai output. Dekat sini, kita dapat simpulkan bahawa setiap satu nilai input yang dimasukkan dalam mesin fungsi, hanya satu sahaja output yang akan dihasilkan. Disebabkan itu, hubungan 1 kepada banyak adalah bukan fungsi. Sekarang, kita masukkan negatif 2 di dalam mesin ini. Dengan menggantikan X dengan negatif 2, negatif 2 kuasa 2 tambah 1, 4 tambah 1, persamaan 5. Output yang dikeluarkan adalah 5 juga. Jadi, hubungan banyak kepada 1 bukan fungsi lah ya? Hubungan banyak kepada 1 masih lagi fungsi. Walaupun nilai output adalah sama, tetapi nilai input adalah berbeza dan jumlah output yang dikeluarkan masih hanya 1. Jadi sebab itu, hubungan banyak kepada 1 adalah fungsi. Kita tengok pula istilah-istilah penting dalam fungsi. Semua unsur dalam set A dipanggil sebagai domain dan ditulis dalam tanda-tanda set, iaitu domain, persamaan, 1, 2, 3. Semua unsur dalam set B pula dipanggil sebagai kodomain dan juga ditulis dalam tanda-tanda set. Kodomain sama dengan 1, 4,
9, 16. Setiap unsur dalam A yang mempunyai padanan dipanggil sebagai objek. Objek sama dengan 1, 2, 3. Setiap unsur dalam B yang mempunyai padanan dipanggil sebagai image. Image sama dengan 1, 4, 9. Disebabkan nilai 16 tidak mempunyai padanan dengan objek, maka nilai 16 bukanlah image. Nilai image yang ditulis dalam tata tanda set dipanggil sebagai julat. Huruf F dalam rajah ini mewakili nama fungsi dan boleh digantikan dengan huruf-huruf yang lain seperti G dan H. Sekarang, masa untuk soalan. Rajah di bawah menunjukkan hubungan antara set A dan set B. A, nyatakan julat bagi hubungan itu. Untuk menjawab soalan ini, kita kena tahu apa maksud julat. Julat adalah nilai-nilai image yang ditulis dalam tata tanda set. Jadi, julat sama dengan 4, 16. 10 bukanlah image kerana 10 tidak mempunyai padanan dengan objek dalam set A. Maka 10 juga tidak termasuk dalam julat. B, tentukan sama ada hubungan itu adalah satu fungsi. Bagi soalan B, kenal pasti dahulu ciri-ciri fungsi. Ingat, semua objek perlu mempunyai satu image. Tetapi, nilai 3 tidak mempunyai image. Maka, hubungan ini bukanlah fungsi, walaupun ini adalah hubungan 1 kepada 1. Mari kita ke soalan seterusnya. Rajah di bawah menunjukkan fungsi g(x) di mana g(x) sama dengan ax kuasa 2 tambah 2a tolak 7. Hitung nilai A dan B. Mari kita fahamkan gambar rajah ini dengan menggunakan analogi mesin. Katakan mesin ini dinamakan sebagai G dengan operasi AX kuasa 2 tambah 2A tolak 7. Apabila nilai 2 yang mewakili X dimasukkan sebagai input, nilai 2 ini akan dikira di dalam mesin. Dengan menggantikan X dengan 2, operasi dalam mesin akan menjadi 2 kuasa 2A tambah 2A tolak 7 sama dengan 4A tambah 2A tolak 7 sama dengan 6A tolak 7. Kemudian, setelah nilai 2 dikira, didapati nilai output yang bersamaan dengan 5 akan dikeluarkan. Maka, satu persamaan fungsi boleh ditulis sebagai G2 sama dengan 5. Disebabkan G2 mewakili apa yang ada di dalam mesin, maka G2 boleh disamakan dengan 6A tolak 7. Sekarang, kita boleh cari nilai A. 6A tolak 7 sama dengan 5. 6A sama dengan 5 tambah 7. 6A sama dengan 12. A sama dengan 2. Sekarang, kita dah ada nilai A. Jadi, kita permudahkan fungsi G. Dengan menggantikan A dengan 2, maka Gx sama dengan 2x kuasa 2 tambah 2 darab 2 tolak 7 sama dengan 2x kuasa 2 tambah 4 tolak 7 sama dengan 2x kuasa 2 tolak 3. Mari kita guna analogi mesin sekali lagi untuk input X sama dengan negatif 1. Apabila nilai input dimasukkan, negatif 1 akan dikira di dalam mesin dan mengeluarkan output B. Maka, satu persamaan fungsi boleh ditulis sebagai G negatif 1 sama dengan B. Sekarang, gantikan G negatif 1 dengan operasi yang berada di dalam mesin. 2 dalam kurungan negatif 1 kuasa 2 tolak 3 sama dengan B. B sama dengan 2 darab 1 tolak 3. B sama dengan 2 tolak 3. B sama dengan negatif 1. Maka dengan itu, tamatlah pelajaran kita dalam video kali ini.
Anda boleh follow IG Cikgu di @edututormat. Dan jika anda mempunyai sebarang persoalan, cadangan atau komen, anda boleh email di edututormat@gmail.com. Anda juga boleh tinggalkan komen di ruangan komen di bawah. Jangan lupa juga untuk like, share dan subscribe channel Cikgu ya. Akhir kata daripada Cikgu, cuba untuk mengenali terlebih dahulu dan jangan buat keputusan secara terburu-buru. Jumpa di video akan datang. Bye!